Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah tutorial untuk buat e-sijil. Terus pergi website tu, tu klik ni. Buat copy. Dapat template ni. Time ni dah sign in Google. Tambahlah kalau nak edit apa-apa. Okay, lepas tu pergi kat my drive. Time ni dah sign in. Apa ni? Yang tadi. Okay, ni folder. Buka folder tu. New form. Klik send, klik email address, pangkal, klik sign in, edit the submit, save, klik on response, klik spreadsheet. Loading. Click add on. Kalau belum ada AutoCAD, get add on low to search AutoCAD. Kalau dah ada, launch terus. New job. From drive. Pilih template ni. Bukan pilih yang ni. Pilih template. Select. Text. Name. Linkkan dengan nama penuh. IC linkkan dengan nama IC. Next. Buka PDF. Ni biar je. Dia letaklah nama.
be. Next. Kau nak simpan dekat My Drive, tapi kau nak simpan kat folder kita tadi, pilih lah. So kat sini destination folder ada dua. So kau nak pilih guna satu folder saja, pilih satu je lah. Pilih dia akan satu je, dia tak berlambat. Next, ni biar next, ni pun biar next. Ni share document, yes. Share as PDF, tak boleh ubah. Ni no, ni no. Yang ni, tekan ni. Pilih email address. Ctrl V. Ni biar kosong, biar kosong. Yang ni email kita sendiri lah. Subjek kena isi. To next. Yang ni pilih yes. Okay dah. Can see. So contoh kalau ada orang isi, contoh nak guna email lagi satu. Dah submit tadi. Tengok yang orang responder pertama akan masuk dekat folder htest. Then limpangkan. Dapat kayaknya respondent Ahmad Fizhab akan dapat email daripada form creator John Smith Google 01. Dapat. Oh, dia linkkan nama penuh dengan IC. Ok, itu je. Macam kalau tadi boleh je setkan kalau save respond punya sijil tu dekat folder lain terpulang. Itu saja.